Hello, Assalamualaikum. Selamat pagi. Salam sejahtera kepada semua. Okay, saya Ustazah Nurul Haizah binti Zakaria dari SK Sungai Kertas. Channel saya Ustazah Nurul Haizah Official. Okay. Terima kasih bagi peluang kepada saya join batch 1 yang bermula pada 1 Julai 2020. Okey. Berakhir hari semalam lah. 16 Ogos 2020. Okey, batch kedua akan mula pada bulan 10 jangka, tapi tak tahulah kalau diawalkan. Siapa yang nak join boleh join batch kedua. Okey, kami ada ujian challenge 1 pada 14 Ogos 2020 sehingga 16 Ogos malam lah tutupnya. Alhamdulillah saya lulus dengan markah 96. Berdebar-debar tu tak payah cakap lah. Okay, kita jumpa challenge 2 yang akan datang. Okey, terima kasih kepada subscriber saya yang tak putus-putus memberi peluang dan dorongan kepada saya. Terima kasih kerana support saya. Dalam masa 2 bulan ni saya dah dapat 1000 subscribers. Tak sangkalah. Okey. Good luck everyone. Kepada yang dah kawan-kawan jom buat video-video yang menarik yang meletup dan yang penting kita ikhlaslah membuat video-video ini. Okey. Ini yang penting, jangan lupa cari konten PDPC, buat PDPC ataupun kita buat cari-cari aplikasi yang menarik lah. Okey, ini anak murid saya yang selalu memberi memberi semangat kepada saya untuk meneruskan pembelajaran, mengajar mereka jadi orang yang berguna. Okey. Terima kasih subscribers. Kepada yang belum subscribe tu boleh subscribe lah. Okey. Assalamualaikum. Bye.